Okay. Now I want to cook apa ikan merah, kepala ikan merah, masak lemah dengan bayam. Okay, ni style saya lah. Okay, tapi memang sedap. Okay, friends, try just like I do, very easy. Olen onion, one big olen onion. Masukkan sikit aja, lain-lain tu simpan eh. Aduh, yang ni sepatnya. Kami masukkan tomato satu biji. Kalau ada serai, boleh masukkan serai ya. Misalnya saya lupa beli serai. I forgot to buy serai sekarang. Yeah, serai on mall da. So tomato onion da irukke. So adha potu super ah andha varanga. Lemak masak merah lah. Hidup kurun ni pun merah juga. Kami masak lemak dengan bayam. Boleh makan sedap. Memang sedap makan dengan nasi putih. Okay. So, ini pandainya formula dia adalah formula yang kuat. Ini tumis penanda terbelah. Ini kerana already blend and keep. So, cili merah panjang. Garlic and ginger. And a little bit belacan. Okay, all together I blend it. Okay, blend it and keep the taste. So it's a kind of a pastry, I mean a watery paste. Okay. Okay. Ini kita tunggu sikit lah, bawang dia lembut sikit. Tomato dah lembut sikit, nanti kita boleh masukkan. Ikan ya. Ini masuk ke perut apa dia punya sini dulu. Okay. Sekarang masuk ikan. Okay. Tunggu je eh. Give it around 2 to 3 minutes. So, the tomato. And the onion. Okay. Okay. Ini dah masak 50%. So, kita masukkan kita punya paste eh. Sedapnya. Lepas tu saya masukkan sekali juga bayam yang saya dah siapkan ni. Okay, sayur bayam kita. Kalau nak jangan ada rumput pula. Okay, sayur bayam. Bagi dia masak sekali lah. Ini akan bagi tu eh. Bayam bersihkan, cuci dua kali. Makan dia punya apa tu? Pasir semua hilang eh. So, tambah sedikit air je lah. Dah. Ni. Biarkan dia dalam 2-3 minit. Kalau ada penutup dia, tutup dengan penutup dia. Kalau tak ada penutup, tutuplah dengan penutup apa yang ada. Okey? Ni 2-3 minit. Nanti kita tengok lepas 2-3 minit. Okey? Dah. Jom kita check bayam kita. Okey. Nampak sedap. Dia ada masak eh. So aku hantar anak I send my son to buy coconut milk because middle of the lima. The coconut milk I prepare was spoiled. Perasan pula, perasan dia dah rosak. Itulah. Ini bayang kita kena lagi 2-3 minit. Sementara aku buat anak balik bagi bayang kita masak. Okey, malam kena korek ceci. Nama bayang bunuh kena bego. Waktu atle yang tengah pal dah tengah pal kat tepi erke. Nah, bawa ni kela. Anu bila tu butel. So I send my son to buy the coconut milk. Okay, okay. So ini kena bayang bego tu. Bandu pergi coconut milk add pun mana orang kat ramai.
Sementara tunggu minyak kelapa. Masukkan ikan dulu lah. Okay, ini ikan dah siap goreng eh. Ikan merah, kepala dia, ekornya, kepala sebelah lagi, lemak terpoyak ya. Adalah isi sikit eh. Kalau saya memang suka makan lemak, masak lemak dengan dia punya ni minyak kelebihan dia. Jangan kacau sampai ikan kita pecah. Okey. Kacau slow-slow je. Okey. So biarkan dia orang masak beberapa minit lagi. Lepas tu tambah santan ni, kawan-kawan. Add the coconut milk. Okey, kan orang punya darah. Dan ikan orang tu punya jela tu with the bayam. And then we add the coconut milk. Okey. Okey, mama kreh. Tengah balon nasib ni. Susu kelapa dah sampai tapi anak aku beli kotak kecil-kecil macam ni dia boleh beli. Aduh, anak aku. Tapi tak apalah. Cukup untuk saya punya family. Merah wabil lah. Ini bukan merah lah. Ini ikan masak lemak dia punya kuah. Kepala dia. Ui, sibuk je anak aku ni. Haa, tengok. Haa. Oh yang suka lemak tu, ha, nampak lemak kita. Oi, sedap makan. Nanti kan makan aku buat video lagi. Nak oi sedapnya. Ali aku terlupa pula. Tambah garam sikit. Ha, garam secukup rasa kita eh. Enak orang ini sambil kira-kira kita nak sana ikan merah untuk masak merah mana orang ini merah weh lihat ini kuah kuah dia kan kita buat kepala dia. Bila dah masuk santan nanti ada dah masuk santan ni tak payah didih banyak eh. Ada tengah palu tidak mahu rumbu kohi korona perlu abri tirci kok sering lah tengah palu anda abri tirci itu anda so tiada ya. So anda lewat macam mana ஒரு லைட்டான ஒரு ஒரு பொல் பொல் ஒரு கொதி இந்த மாதிரி வந்தோடனே இறக்கிற வேண்டியதான். ஓகே கூட்டா மசா லெம்மா பால இக்கமேரா சடப் dengan bayam oi nanti makan dengan nasi sedap. Okey, jom kita try buat macam ni kawan-kawan, and then after try let me know how is it.